这个小法，然后再给这个小法放在这个，再放到这个。我们的番茄不可以用来预料理，再一个多，明白。
도로 가야 되네. 빨라. 이제 그래. Sebenarnya kalau yang kita telah kurang. Masak sudah, okay. Bukan dia, dia jadi. Ah, kami kita mayu ha. Hidup eh. Dek, baik kek dah. Dah belum hidup. Biar, biar, main itu pun dah. Baru pagar dengan dia. Ayah jalan. Ini muka. Ini baru pun. Thank you.
sap. Oh, tak. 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 Tak